Susah lah pula pergi sekolah aku ni. Betul ke tak aku kira entah ni. Apa kata aku rehat dan layan YouTube sekejap. Hai semua. Cerita aku kali ni adalah berkisahkan tentang cerita seorang budak ni yang tak nak buat kerja sekolah dan pergi tengok YouTube sekejap. Hah? Hai. Ha, kerja apa yang susah sangat tu? Kerja matematik. Dah buat perhabis dah kerja ni. Cuma nak cek betul ke tak tu yang susah sikit tu. Sini aku tunjukkan kau cara mudah nak cek kerja matematik. Memperkenalkan Check Math. Ia adalah satu apps yang mudah untuk korang cek kerja matematik orang. Tengok ni, dia ada satu sistem dalam aplikasi dia dipanggil Homework Check. Korang boleh scan je dengan kamera korang dekat kerja sekolah korang dan apps ni akan bagi tahu kalau korang punya jawapan tu betul ke tak. Tulisan aku buruk, boleh ke dia cek? Pendeng pula apps ni nanti. Jangan risau, dia boleh detect pelbagai jenis tulisan, cakar ayam ke cakar lembu ke semua dia boleh cek. Bukan sekadar tu, AI solving function dia boleh detect dan bagikan kita cara step by step untuk selesaikan masalah matematik tu. Ha, ni contoh dia. Apps ni siap bagi kita cara penyelesaian mudah macam mana kita nak selesaikan masalah matematik ni. Yang kedua, dia ada juga daily exercise yang korang boleh pelajari. Tengok ni, dia ada macam-macam jenis praktis yang korang boleh try. Dan juga dia ada ranking satu dunia tu. Sekarang nampak mudah dah kan nak cek matematik macam mana. Sekarang settle lagi sekolah. Lepas tu boleh lah nak layan YouTube sampai lepas. Okey, ciao. Wah, terbaiklah apps ni. Azlan, asal cakap sorang-sorang tu. Oh, tak ada lama ni, bercakap dengan iklan je ni. Kepada korang yang nak guna apps ni, boleh download dekat Google Play dan juga App Store secara percuma. Masa aku kecil, aku ada banyak benda yang aku kurang bangga aku buat dan sebenarnya berpuluh kali gak lah aku duk fikir nak cerita ke tak benda ni. Dia macam memalukan gak lah sikit. Tapi, why not? Untuk konten kan? Tapi dia bukanlah cerita aku pergi merompak bank ke atau aku curi kapal terbang ke. Tu melampau. Ini adalah tipikal cerita kenakalan budak-budak yang degil dan juga menyusahkan orang lain dan aku harap one day, anak-anak aku buat. Masa aku sekolah rendah, aku dengan kawan aku seorang ni, kita suka pergi sisi. Ya, kalau korang dah pernah tengok video lama aku, korang mesti tahunya aku dah pernah cerita pasal benda ni. Tapi video lama aku tu adalah cerita pasal aku pergi sisi masa aku sekolah menengah. Iaitu sisi dia berdekatan dengan rumah aku lah. Cerita kali ni pula adalah cerita pasal aku pergi satu sisi dengan kawan aku dan dia adalah jauh daripada rumah aku. Untuk aku pergi ke situ, aku kena rentas satu jalan besar ni. Dekat jalan tu 24 jam kereta lalang dengan lajunya dan kalau aku tak bernasib baik, aku boleh kena langgar. Dan masa tu aku baru darjah 3, 4 ataupun 5. Dan mak aku dah banyak kali pesan dah kat aku, jangan main jauh-jauh sangat, main dekat area rumah je tau. Okey mak, abang janji akan main dekat-dekat je. Aku selalu datang dengan basikal dan parking dekat bawah sisi tu. Rutin dia ni berulang-ulang gak lah aku buat sampai one day nak dijadikan cerita. Lepas kita orang start habis je having fun semua tu, kita orang pun nak balik rumah dan aku perasan masa tu basikal aku hilang. Aku masa tu terkejut dan pusing satu area kawasan tu untuk cek mana tahukan pencuri tu masih berdekatan dan aku tak jumpa pun. Bermulalah detik-detik cemas bagi aku. Masa kat rumah, aku sampai malam aku tak bagi tahu mak aku sebab aku tengah plan macam mana cara aku nak bagi tahu dia tanpa dia marah. Apa-apa pun aku bagi tahu jugaklah mak aku. Lepas je mak aku tahu yang basikal aku tu hilang, dia marah aku sampai meletup rumah. Okey, over. Tapi kemarahan dia tu level bom nuklear lah. Satu lagi benda yang aku pernah buat dengan kawan aku ni masa kecil-kecil dulu dan aku tak adalah bangga sangat adalah kita orang suka baling batu dekat sarang tebuan. Aku tahu ramai peminat-peminat muda aku mesej aku dan selalu tanya, Sumi, dia dah buat cerita pasal kena sengat tebuan. Bukan seorang, tapi ramai. Dan sekarang aku dah buat. Dan yes, sarang tebuan guys. Bukan sarang semut ataupun sarang burung layang-layang. Aku tak tahulah benda ni common knowledge ke tak. Tapi kalau korang kacau sarang tebuan dan korang buat keras sebelum tebuan tu sedar korang, dia tak akan kejar korang. Dia akan kejar siapa-siapa berdekatan yang bergerak. Jadi kita orang ni setiap kali je jumpa sarang tebuan, kita orang baling batu ataupun apa benda yang ada kat tangan kita orang time tu. Dan bila tebuan tu marah, kita orang terus buat keras. Best way, dia macam main freeze-freeze gitu. Cuma siapa kalah kena tengok dia. Semuanya happy sampailah one day. Masa tu aku baru je habis main dengan kawan aku semua dan aku on the way nak balik ke rumah. Dan tiba-tiba angin kuat semua macam nak ribut. Aku pun kayuh basikal aku sampai kat satu bukit ni, tiba-tiba ada benda jatuh atas kepala aku. Korang rasa apa yang jatuh? Of course lah tak lain tak bukan sarang tebuan kan? Tapi sarang tebuan jatuh kepala aku tu adalah sepihan daripada sarang tebuan tu je. Dia macam ribut tu menyebabkan sarang tebuan tu pecah. Entah macam mana kan. Lepas tu ada 3 ekor tebuan sengat aku time tu. 2 ekor target kat muka, 1 ekor lagi target kat perut aku time tu. Aku panik-panik bergelut dengan tebuan tu sampailah ke rumah. Sampai je aku kat rumah, aku terus tertonggeng kat atas katil sebab aku rasa pedih sangat masa tu. Ayah aku perasan dan dia pun bawa aku pergi klinik. Dia beza tau tebuan sengat dengan lebah sengat. Lebah sengat ni dia macam manja-manja gitu. Tebuan sengat ni macam kau ada buat masalah dengan dia. Okey, aku nak buat beberapa penjelasan sikit lah pasal sarang tebuan tu kan. Tempat aku kena sengat dengan sarang tebuan tu adalah jauh dari rumah kawan aku, dan bukan sarang tebuan yang sama yang kita orang selalu kacau tu. Jadi macam mana tiba-tiba aku kena sengat dengan tebuan dari sarang tebuan lain? Korang tahu apa yang aku fikir time tu? Tebuan ni dia ada cara untuk kontak kawan-kawan dia untuk cari aku, dan kalau dia jumpa aku, dia minta kawan-kawan dia tu ramai-ramai sangat aku. Tak adalah. Sebenarnya aku tak fikir macam tu pun. Cara aku fikir masa tu simple je. Aku fikir kalau aku dah buat jahat dengan satu benda ni, satu hari nanti Tuhan mesti akan cari cara untuk balas balik benda jahat yang aku dah buat kat benda tu. Samalah macam tebuan ni. Sebab aku selalu kacau dia, satu hari nanti mesti aku akan kena sengat balik dengan tebuan ni. Back tu keseluruhan cerita aku ni tadi. Benda yang aku tak bangga awal tadi adalah benda yang menyusahkan hidupan lain lah. Jadi hidup ni janganlah menyusahkan mak korang, adik-beradik korang, ataupun haiwan-haiwan di sekeliling korang. Sebab kita tak tahu one day apa balasan yang kita kena daripada apa yang kita buat. Hai semua, selamat Hari Raya. Walaupun dah seminggu lebih kita beraya, raya kali ni beria sikit lah rayanya tu. Aku rasa aku raya sampai seminggu lebih kat lah bercuti. Yelah, 2 tahun tak raya kan. Back tu cerita aku pasal kena sengat tebuan tu. Sebenarnya aku nak tambah lagi sikit cerita dia. Cerita pasal macam mana aku pergi sekolah masa tu. Lepas tu muka aku tu bengkak. Aku macam pakai kain lah nak tutup muka sebab malu kan. Tapi itulah, kalau aku nak tambah masa, aku kena tambah pula waktu proses untuk aku kena siapkan tu pula. Silap lepas hari haji baru korang dapat tengok video ni. Jadi aku terpaksa lah cut sikit idea tu untuk cepatkan proses siapkan video ni. Dan lagi satu, kepada yang masih bersekolah tu dan ada masalah dengan kerja sekolah korang, kerja matematik, korang boleh try lah apps Check Math ni. Bagus sangat untuk korang buat check sendiri, dan dia juga boleh bagi korang jalan kira yang betul lah untuk korang check macam mana nak, apa kata benda, selesaikan masalah-masalah matematik tu semua kan. Dan kepada parent pun korang boleh try juga pakai untuk check kerja sekolah anak-anak. Download secara percuma dekat Google Play dan App Store. Okey, tu je lah kot. Kita jumpa lagi dekat next video ya, jika ada umur yang panjang. Okey, Assalamualaikum dan bye.